good night sir. Good what night, you want to night. Eat tonight sir? Boleh bahasa Melayu. Boleh bahasa boleh Melayu, Masya Allah. Melayu. Nak makan Allah. Apa? Okey, nasi lemak satu. Nasi goreng satu. Nasi arak satu. Ikan tiga rasa. Durian besar. Minum? Cik. Ais kosong satu. Ais kosong satu. Milo ais. Bungkus? Tak, di sini lah. Makan minum sini lah. Baklawa satu. Apa? Baklawa. Baklawa apa benda? Manisan satu. Manisan satu. Okey. Okay. Durian satu besar. Durian besar punya. Masya-Allah. Okey, itu saja tuan. Itu saja. Baik. Okey. Terbaik. A few moments later. Ah, bos. Siapa bayar, bos? Oh, dia bayar. Bos, siapa bayar, bos? Dia bayar. Bos, siapa bayar? Sabarlah, nanti saya bayar. Saya masuk tuan ni. Tak apa. Tak apa, cita.